Kampung Glam sudah menjadi nadi masyarakat Melayu Islam sejak tahun 1820. Sejarah warisannya yang kaya sebagai pusat ilmu, penerbitan, urusan haji dan komunikasi serantau semuanya terakam rapi dalam Taman Warisan Melayu. Namun sejak penutupannya pada 2022 bagi kerja naik taraf, denyut ekonomi kawasan Kampung Glam tidak lagi sama antara yang merasakan kesannya ialah jiran terdekat bangunan ikonik itu, Rumah Makan Minang. Dalam 20-25%, impaknya sangat ketara. Dah tak nampak lagi kunjungan bas-bas turis, pelancong-pelancong luar negeri. Tak ada lagi anak-anak sekolah yang datang menziarahi kampung gelam. Perikatan Kampung Glam atau KGA juga cuba mengimbangi kesan tersebut untuk membantu para peniaga di sini. kami melihat penurunan trafik perjalanan kaki secara spesifik di zon Sultan Gate di sini dan pada hari-hari biasa kerana ketiadaan rombongan sekolah dan pelancong museum yang selalunya kita nampak di sini. Oleh itu, peniaga di sini seperti Encik Hazmi amat menanti-nantikan pembukaan semula ikon masyarakat Melayu pada April ini. Pembukaan taman warisan ni dapat meriahkan ekosistem di Kampung Gelam. Dapat rapatkan silaturahim dalam semua stakeholder uh, di Kampung Gelam seperti Melayu Sultan, kam uh, Taman Warisan, perniagaan-perniagaan warisan macam Minang Pariaman, Aman, uh, Sabah Menanti, uh, Haji Maimuna uh, dan usah kafe-kafe yang moden yang dikunjungi oleh generasi muda. Macam sebelah kami, Mahmud Tandur. Ia juga dijangka dapat menghidupkan kembali kawasan ini. KGA menyasarkan peningkatan 20% jumlah pengunjung. Perubahan terbesar adalah integrasi tanpa sempadan antara muzium dan jalanan kita. Kami harap festival pembukaan bukan sebagai acara sekali jalan, tetapi kami harap sebagai pelancaran living museum ecosystem. Insyaallah kami harap uh, naratif uh, di dalam museum akan disambung terus ke kedai-kedai di luarnya uh, di Arab Street contohnya uh, jika pameran di museum berkisar tentang tekstil pengunjung akan diberi jejak warisan insyaallah digital yang membawa mereka terus ke kedai Arab Street ini memastikan impact ekonomi MHC tumpat terus ke dalam poket peniaga tempatan secara perpanjangan. Tinggal kurang empat bulan lagi, persiapan kian giat dijalankan bagi pembukaan semula Taman Warisan Melayu. Perubahannya bukan sekadar fizikal, tapi juga isi pameran muzium ikonik ini. Kita perlu kemas kini supaya generasi sekarang ini ya tahu nilai tapi dalam masa yang sama juga tertarik untuk belajar dan mengenang tentang warisan kita. Jadi mungkin dari segi aspek sejarahnya, dari segi perkongsian, itu kita kekalkan ini yang tersebut sebagai tradisi tapi dari segi pendekatannya mungkin penggunaan teknologi Uh, kita sebut dalam istilah sekarang ini gamification iaitu uh, bagaimana kita uh, cuba memperkenalkan warisan dengan aspek-aspek uh, permainan dan sebagainya. Ini akan dilakukan menerusi perspektif lebih segar, lagi imersif, melibatkan penggunaan teknologi terkini dan galeri serta program-program baru. Di dalam galeri baru kami, kami akan menyediakan beberapa sudut khas di mana para pengunjung, terutama sekali golongan muda, akan dapat berinteraksi dengan media digital. Sebagai contoh, kami akan menyediakan sebuah bilik yang imersif di mana para pengunjung akan mendapat bermain dengan patung wayang kulit sempena pembukaan semula Taman Warisan Melayu pada 25 April ini sebuah festival juga akan dianjurkan selama lebih seminggu Festival pembukaan ini tidak hanya terhad di kawasan Taman Warisan Melayu tetapi meliputi sekitar Kampung Gelang yang penuh dengan sejarah dan budaya kami juga akan bekerjasama dengan masyarakat Melayu perniagaan di kawasan Kampung Glam dan juga aktivis-aktivis budaya di Singapura. Um para pengunjung boleh menjangkakan persembahan yang berlaku dari siang hingga ke malam, bengkel-bengkel eksklusif dan juga aktiviti-aktiviti untuk orang lain. Ini dijangka akan merancakkan lagi perniagaan di kawasan ini bagi memastikan kesannya berpanjangan pembangunan sekitar dua ikon di sini iaitu Masjid Sultan dan Taman Warisan perlu diberi perhatian. Namun, pembangunan yang bagaimana diperlukan untuk menyokong usaha memelihara warisan di sini? kalau kita nak kekalkan identitinya itu kita perlu lebih uh, cenderung ya untuk mengekalkan landscape ini yang dekat pada sejarah kawasan tersebut kerana kalau kita biarkan sahaja ya, kepada kapitalisme dan dan mungkin pasaran yang terbuka uh, mungkin uh, identiti warisan itu akan hilang kerana ia akan uh, diberikan kepada mungkin peniaga-peniaga uh, yang bermotifkan uh, keuntungan dan warisan uh, dan sejarah ini bukan bukan berpaksikan keuntungan uh, ia tidak menguntungkan dari segi uh, bisnes ya tapi ia satu penting satu perkara yang penting bagi uh, nilai dan jati diri masyarakat kita Peralihan demi peralihan antara memori dan masa depan antara warisan yang dijaga dengan kehidupan yang terus berjalan. April ini ibarat lembaran baru yang masyarakat nanti-nantikan untuk sama-sama raikan budaya yang tak lekang di panas, tak lapuk di hujan.